dan tempat kematian serta segala yang berkaitan dengan peri kehidupan dalam perkara yang sendiri tidak berupaya mengubah dan menukarkannya. Kita dah nak ejah dah kehidupan kita. Datu kata innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mana pula ayat ni? Sesungguhnya Allah Taala tidak ubah nasib satu kaum, kaum itulah yang ubah nasib mereka sendiri. Ramah babah dah ayat ni. Faham? Ayat ni tak ada kata Tuhan ubah nasib. Faham tak? Tu Mu'tazilah punya tafsir. Ahli sunnah wal jamaah tafsir ayat ni, sesungguhnya Allah Ta'ala tidak menarik kembali nikmat yang diberi kepada satu kaum, melainkan kaum itu tidak mensyukurinya, baru Allah menarik balik nikmat tersebut. Faham? Ha, ni bahan kot lain. Allah tidak ubah nasib satu kaum, kita ubah nasib kita sendiri. Kok mana mari pulak ni? Nah, habis jengkren bahan lebong mereka. Ayat ni bukan ubah nasib. Allah saja yang menentukan nasib kita. Kita tak boleh tentu. Kita boleh berusaha untuk mengubah. Jika Allah izin, maka berubahlah nasib kita. Tu ahli sunnah wal jamaah. Faham? Bila Allah tidak mengubah nasib kita, kita ubah nasib kita sendiri. Terbatal konsep qada dan qadar. Faham tak? Ha, dah? Jauh dah kita ni. Siapa masa sakit lah kita, tak boleh lari dah. Siapa masa aksiden lah. Faham? Cuma kita boleh. Nak kaha, nak laju, nak slow. Mau bawa laju ke, mau bawa slow, siapa masa aksiden. Betul tak? Kalau mu slow, aksiden slow. Mau laju, aksiden laju. Gitu je lah. Nak lari, tak boleh dah. Azali Tuhan tetap. Nah, ikhtiar boleh. Allah beri akal, Allah beri usaha supaya berikhtiar. Nah, atas perkara kebaikan. Jaya di sisi Allah. Datuk Nabi kata, man jadda wa jadda, hatu adi. Bukan akidah. Siapa bersungguh-sungguh, berjaya. Hatu bukan wajib berjaya. Siapa bersungguh-sungguh, pada goliknya berjaya. Itu arti hadis. Baru kita faham. Nah, bukan siapa bersungguh-sungguh, pasti berjaya. Tak pasti, talika pun tak. Siapa bersungguh-sungguh? Nampak? Maka, kebiasaannya, dia akan berjaya. Baru betul akidah kita. Nak? Lepas tu, guna kita duduk tak sungguh. Jangan. Allah beri kita supaya berusaha. Kita berusaha untuk keluar daripada kemiskinan. Masih lagi belum berjaya. Kita sedar ini ketentuan daripada Allah. Dapat syurga balasannya. Nampak? Pahala yang begitu besar. Pahala berusaha dan tauhid kita kepada Allah menyelamatkan kita. Ramai orang yang telah berusaha dan berjaya, dia tak nampak pertolongan daripada Allah. Neraka kesudahan dia.